Kita harus follow kok, Giva. Ya, hero outside. Oh, lagi. Fuck! Pinetan! Akan flia, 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 flia. Flia, flia, please! Akan last throw! Lagi flia! Gue me. Ya, oke. Ya, telah fin warna pia, fin warna pia. Gue me. Yeah. Waaah! First time hurts. Hina miris nih, Deep turn. Oh, ya, kan nih. Oh, dia ekspres single door. Air kau berkau mana kau? Isteri isteri aku. Apa tu lah? What the fuck is this? Fashion. Ayo kau kau. Kau kau. Terus terus apa fir? Play. Skitir. Kau nak kau nak apa fir? Kau re. Kau re. What the fuck? Hated. What the fuck? I'm making fucking mac and cheese, and nobody can stop me. Distraction 100.